Hari ini, marilah kita berkongsi firman Tuhan dengan tajuk Ramalan dan Tuhan. Di bawah tajuk ini, marilah kita mengetahui sebab-sebab ramalan tentang mengapakah Tuhan perlu datang ke bumi. Apakah yang akan berlaku jika Tuhan tidak datang ke bumi dalam badan? Kita perlu memikirkan tentang soalan ini. Anda fikir apakah yang akan berlaku jika Dia tidak datang? Dapatkah kita makan buah pokok kehidupan? Dapatkah kita mematuhi perjanjian baru? Dapatkah Sion ditubuhkan? Salah satu ramalan di dalam Alkitab pun tidak akan dapat dipenuhi jika Dia tidak datang. Apabila kita mengaitkannya dengan keselamatan kita, kedatangan Tuhan ke bumi ini adalah hadiah terbesar yang diberikan kepada semua manusia. Walaupun begitu, apabila Tuhan dilahirkan di Bethlehem pada 2000 tahun dahulu, dan apabila Dia dilahirkan di Korea Selatan, yaitu hujung bumi di sebelah timur pada zaman ini, manusia tidak dapat menyadari betapa berharganya Tuhan yang datang ke bumi ini bagi dunia rohani mereka. Sebab itulah mereka melakukan perbuatan yang teruk, yaitu menyalibkan Dia 2000 tahun dahulu. Dan bahkan menjerit, biarlah darahnya yang ditumpahkan di atas salib ditanggungan atas kami dan atas anak-anak kami. Hari ini, marilah kita mempelajari ramalan dan melihat bagaimanakah Tuhan yang telah datang ke bumi membimbing umatnya pada akhir zaman ini menurut ramalan. Melainkan Dia datang, kita tidak dapat menerima berkat pengampunan dosa. Kita tidak dapat mengetahui jalan kehidupan kekal, jalan ke syurga, Sion, perjanjian baru. Kita tidak dapat bertemu dengan Ibu Yerusalem syurgawi dan tidak dapat menerima keselamatan. Jadi, kedatangan Tuhan ke bumi ini adalah kegembiraan yang terbesar. Antaranya banyak sebab mengapa Tuhan datang ke bumi ini. Pada hari ini, marilah kita memastikan ajaran Alkitab bahawa Dia datang ke bumi ini untuk memulihkan kebenaran yang hilang. Marilah melihat buku Matius, bab 13 ayat 24. Yesus membentangkan suatu perumpamaan lain lagi kepada mereka. Katanya, hal kerajaan surga itu seumpama orang yang menaburkan benih yang baik di ladangnya. Tetapi pada waktu semua orang tidur, datanglah musuhnya menaburkan benih lalang di antara gandum itu, lalu pergi. Ketika gandum itu tumbuh dan mulai berbulir, nampak jugalah lalang itu. Maka datanglah hamba-hamba tuan ladang itu kepadanya dan berkata, Tuan, bukankah benih baik yang Tuan taburkan di ladang Tuan? Dari manakah lalang itu? Jawab tuan itu, seorang musuh yang melakukannya. Lalu berkatalah hamba-hamba itu kepadanya, jadi maukah Tuan supaya kami pergi mencabut lalang itu? Tetapi ia berkata, jangan, sebab mungkin gandum itu ikut tercabut pada waktu kamu mencabut lalang itu. Biarkanlah keduanya tumbuh bersama sampai waktu menuai. Pada waktu itu, aku akan berkata kepada para penuai, kumpulkanlah dahulu lalang itu dan ikalah berbekas-bekas untuk dibakar. Kemudian kumpulkanlah gandum itu ke dalam lumbungku. Yesus yang datang ke bumi ini pada 2000 tahun dahulu menyadarkan kita tentang bagaimana kebenaran akan hilang dan bagaimana kita akan dapat membezakan kebenaran dengan kepalsuan pada akhir zaman melalui firman perumpamaan lalang. Ada bahagian utama di sini yang perlu kita beri perhatian. Kebenaran ini disampaikan kepada manusia melalui Kristus. Kemudian kepalsuan ditabur di bumi ini oleh iblis, yaitu musuh kita. Apabila hamba-hamba bertanya, adakah kamu mahu kami mencabut lalang? Apakah jawaban pemilik? Mungkin gandum itu ikut tercabut pada waktu kamu mencabut lalang itu. Biarkanlah kedua-duanya tumbuh bersama. Menurut perumpamaan ini, kebenaran dan kepalsuan tumbuh bersama di dunia ini. Namun pada akhir zaman, Tuhan akan berkata, kumpulkanlah dahulu lalang itu dan ikalah berbekas-bekas untuk dibakar.
Kemudian kumpulkanlah gandum ke dalam lumbungku, syurga abadi. Inilah caranya Tuhan menjelaskan perumpamaan itu. Apabila kita menyatukan semua kebenaran yang Yesus berikan demi keselamatan manusia, semuanya diletakkan di bawah perkataan Perjanjian Baru. Marilah pergi ke buku Lukas bab 22. Benih baik yang Yesus taburkan dalam perumpamaan merujuk kepada Perjanjian Baru. Ayat 7 berkata, "Maka tibalah hari raya roti tidak beragi, yaitu hari di mana orang harus menyembelih domba Paskah. Lalu Yesus menyuruh Petrus dan Yohanes, katanya, 'Pergilah, persiapkanlah perjamuan Paskah bagi kita supaya kita makan.' Ini ialah babak yang menjelaskan tentang Paskah. Marilah pergi ke ayat 19. Lalu ia mengambil roti, mengucap syukur, memecah-mecahkannya, dan memberikannya kepada mereka, katanya, 'Inilah tubuhku yang diserahkan bagi kamu. Perbuatlah ini menjadi peringatan akan aku.' Demikian juga dibuatnya dengan cawan sesudah makan. Ia berkata, 'Cawan ini adalah perjanjian apa? Perjanjian baru oleh darahku yang ditumpahkan bagi kamu.' Apabila Yesus datang ke bumi ini, Dia meninggalkan kebenaran perjanjian baru sebagai kehendak terakhirnya pada hari sebelum Dia disalibkan untuk semua manusia. Cawan ini adalah perjanjian baru oleh darahku yang ditumpahkan bagi kamu. Kamu di sini merujuk kepada orang yang akan diselamatkan. Bagi orang itu, Yesus menubuhkan kebenaran perjanjian baru. Seperti yang perumpamaan katakan, Dia menaburkan benih baik di ladangnya. Sesungguhnya, perjanjian baru ialah perjanjian yang bagus. Marilah pergi ke buku Yeremia, bab 31, dan lihat betapa bagusnya perjanjian itu. Buku Yeremia, bab 31, ayat 31. Sesungguhnya, akan datang waktunya, demikianlah firman Tuhan. Aku akan mengadakan apa? Mengadakan perjanjian baru dengan kaum Israel dan kaum Yehuda. Di sini, siapakah yang akan mengadakan perjanjian baru? Kita mesti memberikan perhatian setelitinya kepada hal ini. Alkitab berkata bahwa Tuhanlah yang akan mengadakan perjanjian baru. Jadi perjanjian baru tidak dapat ditubuhkan oleh nabi atau seseorang yang tertentu, walaupun mereka pelajari Alkitab. Andaikan seorang pelakon menerima skripnya untuk suatu drama, apakah yang berlaku jika dia melakonkan watak orang lain? Ia bukan perbuatan yang betul. Jika dia berbuat demikian, semua babak akan menjadi salah dan lakonan akan dibatalkan. Sama juga, hanya Tuhan yang memainkan peranan menubuhkan perjanjian baru. Itulah yang Alkitab ramalkan. Marilah melihat ayat 31. Sesungguhnya, akan datang waktunya, demikianlah firman Tuhan. Aku akan mengadakan perjanjian baru dengan kaum Israel dan kaum Yehuda. Bukan seperti perjanjian yang telah kuadakan dengan nenek moyang mereka pada waktu aku memegang tangan mereka untuk membawa mereka keluar dari tanah Mesir. Perjanjianku itu telah mereka ingkari, meskipun aku menjadi Tuhan yang berkuasa atas mereka. Demikianlah firman Tuhan. Tetapi beginilah perjanjian yang kuadakan dengan kaum Israel sesudah waktu itu. Demikianlah firman Tuhan. Aku akan menaruh Tauratku. Tauratku merujuk kepada apa? Ia hukum perjanjian baru yang Tuhan tubuhkan dalam batin mereka dan menuliskannya dalam hati mereka. Maka aku akan menjadi Tuhan mereka dan mereka akan menjadi umatku. Dan tidak usah lagi orang mengajar sesamanya atau mengajar saudaranya dengan mengatakan, "Kenallah Tuhan," sebab mereka semua, besar kecil, akan mengenal aku. Demikianlah firman Tuhan. Sebab aku akan melakukan apa? Aku akan mengampuni kesalahan mereka dan tidak lagi mengingat dosa mereka. Perjanjian baru ini ialah kebenaran yang ditubuhkan oleh Tuhan. Jadi ia tidak dapat ditubuhkan oleh Rasul Petrus, walaupun dia berada bersama dengan Yesus. Walaupun Paulus mempunyai pengaruh yang besar terhadap Injil gereja awal, perjanjian baru tidak dapat ditubuhkan oleh Rasul Paulus. Hanya siapakah yang dapat menubuhkan kebenaran ini? Tertulis, aku akan mengadakan perjanjian baru dengan kaum Israel dan kaum Yehuda. Siapakah aku di sini? Hanya Tuhan yang dapat melakukan kerja ini.
Juga tertulis, melalui perjanjian baru, aku akan menjadi Tuhan mereka dan mereka akan menjadi umatku. Aku tidak akan mengingat dosa mereka lagi. Dalam erti kata lain, janji pengampunan dosa sepenuhnya juga terkandung dalam perjanjian baru. Mengenai hal ini, Yesus bercakap dalam perumpamaan. Pemilik menaburkan benih baik di ladangnya. Betapa baiknya jika perjanjian baru dipatuhi sehingga akhir. Namun, Alkitab telah pun meramalkan bahawa iblis akan berusaha bersungguh-sungguh untuk memusnahkan kebenaran yang ditubuhkan melalui daging dan darah Tuhan. Melihat ramalan ini, marilah kita mengetahui hubungan antara ramalan dengan Tuhan secara terperinci. Marilah pergi ke buku Daniel, bab 7 ayat 25. Ia akan mengucapkan perkataan yang menentang Yang Maha Tinggi. Yang Maha Tinggi di sini merujuk kepada Tuhan. Betul? Kalau begitu, siapakah yang mengucapkan perkataan yang menentang Tuhan? Tiada orang lain kecuali Syaitan yang mengucapkan perkataan yang menentang Tuhan. Syaitan akan mengucapkan perkataan yang menentang Tuhan Yang Maha Tinggi dan akan menganiaya siapa? Menganiaya orang-orang kudus milik Yang Maha Tinggi. Ia berusaha untuk melakukan apa? Berusaha untuk mengubah waktu dan hukum. Dia akan berusaha untuk mengubah waktu kebenaran, hukum, dan perayaan yang ditetapkan oleh Tuhan. Dan mereka akan diserahkan ke dalam tangannya selama 1 masa, dan 2 masa, dan setengah masa. Seperti yang Yesus jelaskan dalam perumpamaan lalang, selepas dia menaburkan benih baik di ladang, musuhnya datang dan menaburkan lalang di antara gandum semasa semua orang tidur. Benih baik ditaburkan dahulu, dan kemudian perkara-perkara jahat ditaburkan di atasnya. Semasa ia tumbuh, hamba-hamba melihat lalang mencederakan gandum. Jadi mereka serta-merta melaporkan kepada pemilik, "Tuan, lalang yang tidak ditabur tumbuh tebal. Adakah kamu mahu kami mencabutnya?" Pemilik berkata, "Tidak, takut bahawa mereka mungkin terjabut gandum juga." Dia berkata kepada mereka untuk membiarkan kedua-duanya tumbuh bersama. Sebab inilah kedua-dua kebenaran dan kepalsuan wujud bersama di dunia pada hari ini. Tuhan menaburkan benih baik, iaitu kebenaran perjanjian baru di bumi. Tetapi iblis menaburkan pelanggaran hukum di atasnya. Menurut sejarah Kristian, ada kebenaran yang ditubuhkan Tuhan pada zaman para rasul. Selepas zaman para rasul, banyak doktrin palsu diperkenalkan ke dalam gereja. Salib, Christmas, ibadah Ahad, dan upacara lain yang tiada di dalam Alkitab. Semua ini adalah kepunyaan lalang pada hari ini. Pada hujung zaman para rasul, perkara-perkara seperti itu mulai muncul. Jadi para rasul meminta orang kudus untuk berjaga-jaga. Jangan tambahkan sesuatu kepada firman atau kurangkan sesuatu daripadanya. Jangan sekali-kali menerima Injil-Injil lain kecuali Injil Kristus. Jangan berpaling dari jalan keselamatan yang dibuka oleh Kristus. Jika tidak, kamu tidak akan dapat tiba di syurga. Para rasul memberikan amaran keras kepada orang kudus. Marilah melihat buku Galatia, bab 1 ayat 6. Aku heran bahwa kamu begitu lekas berbalik daripada Dia yang oleh kasih karunia Kristus telah memanggil kamu dan mengikuti suatu Injil lain yang sebenarnya bukan Injil. Hanya ada orang yang mengacaukan kamu dan yang bermaksud untuk memutarbalikkan Injil Kristus. Tetapi sekalipun kami atau seorang malaikat dari syurga yang memberitakan kepada kamu suatu Injil yang berbeda dengan Injil yang telah kami beritakan kepadamu, apa? Terkutuklah dia. Seperti yang telah kami katakan dahulu, sekarang ku katakan sekali lagi, jikalau ada orang yang memberitakan kepadamu suatu Injil yang berbeda dengan apa yang telah kamu terima, terkutuklah dia. Jadi bagaimana sekarang?
Adakah ku cari kesukaan manusia atau kesukaan Tuhan? Adakah ku coba berkenan kepada manusia? Sekiranya aku masih mau mencoba berkenan kepada manusia, maka aku bukanlah hamba Kristus. Rasul Paulus secara terus terang berkata kepada ahli-ahli gereja di Galatia, jangan ikut Injil lain. Namun dari hujung zaman para rasul, perkara-perkara sekular mulai mengalir ke dalam gereja, mencemari Injil Kristus. Perkara-perkara itu menjadi lebih ketara pada abad keempat. Seperti yang kita ketahui sebaiknya, pada tahun 321 Masehi, Undang-Undang Hari Ahad sebagai hari istirahat, yaitu kerja memusnahkan hari Sabat, disegerakan. Syaitan mulai mengubah waktu dan hukum Tuhan. Lalu secara semula jadinya, ibadah hari Ahad diaturkan secara rasmi bersama dengan Undang-Undang Hari Ahad sebagai hari istirahat. Pada tahun 325, Paskah dimansuhkan. Kemudian, pada tahun 354, Christmas muncul. Apa yang tidak berada di dalam Alkitab masuk ke dalam gereja sedikit demi sedikit, yang mulai dibentuk satu demi satu, seakan-akan kebenaran sejati. Pada tahun 431, salib mulai didirikan di dalam gereja. Para rasul memberikan amaran tentang perkara ini. Jika kamu memberitakan Injil yang lain atau mempraktikannya selain Injil Kristus, kamu akan dikutuk. Jadi berhati-hatilah. Dalam perumpamaan lalang, siapakah yang menaburkan Injil yang lain selain Injil Kristus? Yesus berkata, musuh yang melakukan ini. Musuh ialah iblis. Syaitan melakukan ini. Kamu mesti jangan bersetuju dengan syaitan atau mengikut dia. Kerana jalan itu adalah jalan ke neraka abadi, jalan hukuman dan kutukan. Yesus mengajarkan bahawa kita mesti jangan pergi ke jalan itu. Selepas tahun telah berlalu, kepalsuan dianggap sebagai kebenaran. Ramai orang telah mematuhinya dalam masa yang lama sebagai adat. Tidak kira sama ada ia tertulis di dalam Alkitab atau tidak, mereka tidak kisah dan berkata, saya lihat orang menyembah salib di gereja. Orang berdoa bersungguh-sungguh di bawah salib. Mereka mencium salib. Namun, semua itu tidak berdasarkan Alkitab. Upacara-upacara ibadah Dewa Matahari Mitra diperkenalkan ke dalam gereja. Pada masa kini, Christmas, ibadah hari Ahad, dan penyembahan salib adalah sebahagian daripadanya. Semua itu diperkenalkan oleh agama Dewa Matahari, bukan Injil kebenaran yang diajar oleh Kristus. Walaupun begitu, perkara seperti itu menjadi adat di antara orang dalam masa yang lama. Jadi ia kelihatan biasa sahaja untuk pergi ke ibadah hari Ahad. Sebaliknya, apabila kita berkata, kami menyebut hari Sabat pada hari Sabtu, mereka menganggap kita pelik. Apakah yang akan malaikat-malaikat syurgawi katakan jika mereka kata, kami menyebut ibadah hari Ahad? Malaikat-malaikat akan menganggap mereka pelik. Saya tidak pernah memerintahkan kamu. Mengapa? Siapa? Siapa yang memerintahkan kamu untuk menyebut ibadah hari Ahad? Tuhan pasti akan berkata begitu. Apa yang dianggap pelik di syurga, dipatuhi sebiasanya di bumi. Doktrin-doktrin yang tidak mengikut hukum telah pun ditetapkan dalam masa yang lama. Kalau begitu, siapakah yang akan datang dan memulihkan kebenaran perjanjian baru? Siapakah yang akan menabur benih baik sekali lagi untuk manusia? Siapakah yang akan membuka hubungan antara Tuhan dengan kita, berkata, aku akan menjadi Tuhan kamu, dan kamu akan menjadi umat aku? Sebab itulah tajuk hari ini ialah Ramalan dan Tuhan. Kita harus melihat segala-galanya seperti yang diramalkan. Seseorang berkata, roti dan air anggur, saya juga dapat membawanya. Bukan seperti itu. Kita hanya mengikut jalan yang Tuhan telah buka, memberitahu, dan menyedarkan. Kita tidak dapat menjadi pencari jalan dalam ramalan yang akan dipenuhi oleh Tuhan. Itu adalah ramalan Alkitab. Kalau begitu, siapakah yang akan datang dan memulihkan kebenaran yang telah hilang pada zaman kegelapan? Ada banyak bukti Alkitab dan ramalan Nabi tentang itu. Marilah kita pastikannya
melalui buku Yehezkiel, bab 34. Bab 34, ayat 5. Dengan demikian mereka berserak, oleh karena gembala tidak ada, dan mereka menjadi makanan bagi segala binatang di hutan. Domba-dombaku berserak, memandangkan tiada gembala untuk menjaga, melindungi, dan mengajar mereka. Kawanan domba Tuhan tersebar di seluruh dunia serta menjadi makanan bagi semua binatang liar. Manusia hidup dalam keadaan rohani seperti itu. Ayat 6. Tertulis, dan tersesat di semua gunung dan di semua bukit yang tinggi. Ya, di seluruh tanah itu domba-dombaku berserak, tanpa seorang pun yang memperhatikan atau yang mencarinya. Sehingga masa Bapa datang ke bumi ini, manusia tersebar sebagai makanan bagi binatang liar tanpa gembala. Jadi, Tuhan mengisytiharkan bahawa Dia tidak akan membuatkan mereka terbiar lagi, tetapi muncul pada akhir zaman demi menggembalakan domba-dombanya. Buku Yehezkiel bab 34, ayat 15. Aku sendiri akan menggembalakan domba-dombaku. Demikianlah firman Tuhan. Tuhan kata Dia sendiri akan datang untuk menyelamatkan kawanan dombanya agar mereka tidak lagi menjadi makanan bagi binatang liar. Marilah melihat ayat 15 sekali lagi. Aku sendiri akan menggembalakan domba-dombaku, dan aku akan membiarkan mereka berbaring. Demikianlah firman Tuhan. Yang hilang akan ku cari, yang tersesat akan ku bawa pulang, yang luka akan ku balut, yang sakit akan ku kuatkan, serta yang gemuk dan yang kuat akan ku lindungi. Aku akan menggembalakan mereka sebagaimana seharusnya. Di sini, Tuhan berkata, aku sendiri akan menggembalakan domba-dombaku. Dan ada ayat lain di mana Tuhan yang telah menjadi gembala diumpamakan sebagai orang lain. Ayat 23. Aku akan mengangkat satu orang gembala atas mereka yang akan menggembalakannya, yaitu siapa? Daud hambaku. Dia akan menggembalakan mereka dan menjadi gembalanya. Dan aku, Tuhan akan menjadi Tuhan mereka, serta hambaku Daud menjadi raja di tengah-tengah mereka. Aku Tuhan yang mengatakannya. Dalam ayat 15, Dia berkata, aku sendiri akan menggembalakan domba-dombaku. Dan dalam ayat 23, Dia berkata, hambaku Daud akan menggembalakan mereka. Melihat dua ayat ini, kita mungkin keliru. Namun, akhirnya dua ayat ini adalah sama. Ini bermaksud, Tuhan akan datang ke bumi dalam nama Daud. Alkitab mengajar kita bahawa Dia akan datang ke bumi dalam rupa manusia sebagai gembala untuk mencari semua anaknya yang hilang. Marilah pergi ke bab 37 ayat 24. Maka hambaku Daud akan menjadi apa? Rajanya, dan mereka semuanya akan mempunyai satu gembala. Nabi Yehezkiel muncul 450 tahun selepas kematian Daud, yaitu raja kedua Israel. Daud telah mati 450 tahun yang lalu pada masa itu. Kalau begitu, siapakah yang Daud lambangkan di dalam buku Yehezkiel bab 37 ayat 24? Dia melambangkan Tuhan di dalam bab 34. Tuhan menggambarkan kedatangannya dalam badan dengan berkata, Daud akan datang ke bumi dan menggembalakan mereka. Maka hambaku Daud akan menjadi rajanya, dan mereka semuanya akan mempunyai satu gembala. Mereka akan hidup menurut apa? Peraturan-peraturanku, dan apa? Dan melakukan ketetapan-ketetapanku dengan setia. Mereka akan tinggal di tanah yang kuberikan kepada hambaku Yakub, di mana nenek moyang mereka tinggal. Ya, mereka, anak-anak mereka, maupun cucu cicit mereka akan tinggal di sana untuk selama-lamanya, dan hambaku Daud menjadi raja mereka untuk selama-lamanya. Aku akan mengadakan perjanjian yang mana? Perjanjian damai dengan mereka. Dan itu akan menjadi perjanjian yang kekal dengan mereka. Akhirnya, perjanjian yang kekal ini adalah perjanjian baru yang telah ditubuhkan oleh Daud. Itu akan menjadi perjanjian yang kekal dengan mereka. Aku akan memberkati mereka dan membuat mereka banyak dan memberikan tempat kudusku di tengah-tengah mereka untuk selama-lamanya. Tempat kediamanku pun akan ada pada mereka dan aku akan menjadi Tuhan mereka
dan mereka akan menjadi umatku. Maka bangsa-bangsa akan mengetahui bahwa aku, Tuhan menguduskan Israel. Pada waktu tempat kudusku berada di tengah-tengah mereka untuk selama-lamanya. Di dalam buku Yehezkiel, bab 34 dan bab 37, bagaimanakah Tuhan mengumpulkan dan menggembalakan kawanannya yang merayau-rayau dan disesatkan tanpa gembala apabila dia datang dalam nama Daud, dan mengajarkan mereka hukum-hukumnya dan membuatkan mereka mematuhi ketetapan-ketetapannya. Di dalam buku Lukas bab 22 ayat 7 tertulis, "Maka tibalah hari raya roti tidak beragi, yaitu hari di mana orang harus menyembelih domba Paskah. Lalu Yesus menyuruh Petrus dan Yohanes, katanya, pergilah, persiapkanlah perjamuan Paskah bagi kita supaya kita makan." Dalam ayat 19, Tuhan membuat kesimpulan tentang Paskah. Lalu ia mengambil roti, mengucap syukur, memecah-mecahkannya, dan memberikannya kepada mereka, katanya, "Inilah tubuhku yang diserahkan bagi kamu. Perbuatlah ini menjadi peringatan akan aku." Demikian juga dibuatnya dengan cawan sesudah makan. Ia berkata, "Cawan ini adalah perjanjian baru oleh darahku yang ditumpahkan bagi kamu." Perjanjian baru diperlukan bukan hanya pada masa kedatangannya yang pertama. Kedatangannya yang kedua pada akhir zaman juga, kawanannya disesatkan secara rohani dan menjadi makanan bagi binatang liar kerana kebenaran perjanjian baru telah hilang. Kemudian Tuhan berkata, "Aku sendiri akan menggembalakan kawananku dan membawa kembali mereka yang tersesat. Yang luka akan ku balut, yang sakit akan ku kuatkan. Aku akan melakukan semua ini." Ini bermaksud bahawa akhirnya Tuhan akan datang ke bumi ini dalam nama Daud dan mengembalikan hukum kebenaran perjanjian baru untuk domba-dombanya yang hilang, bukan? Kalau begitu, dia mengambil roti Paskah dan berkata, "Inilah tubuhku," dan dia mengambil air anggur dan berkata, "Ini adalah perjanjian baru oleh darahku yang ditumpahkan bagi kamu." Siapakah yang mengembalikan kebenaran pada akhir zaman ini? Dia ialah Tuhan kita. Nabi Yesaya meramalkan itu. Marilah melihat buku Yesaya, bab 25, ayat 6. Tuhan semesta alam akan menyediakan di Gunung Sion ini bagi segala bangsa-bangsa suatu perjamuan dengan masakan yang bergemuk, suatu perjamuan dengan anggur yang tua benar, masakan yang bergemuk dan bersumsum, anggur yang tua yang disaring endapannya. Alkitab berkata, Tuhan akan menyediakan jamuan dengan anggur yang tua benar. Marilah menyambung dengan ayat 7 untuk melihat apakah peranan air anggur itu. Dan di atas gunung ini, Tuhan akan mengoyakkan kain perkabungan yang diselubungkan kepada segala suku bangsa dan tudung yang ditudungkan kepada segala bangsa-bangsa. Ia akan meniadakan apa? Maut untuk seterusnya. Tuhan mengadakan jamuan untuk menghapuskan maut buat selama-lamanya. Air anggur dihidangkan pada jamuan itu. Kalau begitu, adakah terdapat rekod tentang menghapuskan maut buat selama-lamanya dengan air anggur? Di dalam buku Perjanjian Baru, Tuhan berkata bahawa sesiapa yang makan roti Paskah dan minum air anggur Paskah mempunyai kehidupan kekal. Pernyataan memberikan kehidupan kekal dan menghapuskan maut buat selama-lamanya mempunyai makna yang sama. Di sini, Alkitab berkata bahawa Tuhan akan menghapuskan maut buat selama-lamanya dengan anggur yang tua benar. Di dalam buku Lukas bab 22, Yesus menubuhkan perjanjian baru dengan roti dan air anggur Paskah. Betul? Melalui ini, kita dapat memahami bahawa akhirnya perjanjian baru ialah kebenaran kehidupan kekal yang akan ditubuhkan oleh Tuhan. Marilah melihat ayat 8 sekali lagi. Ia akan meniadakan maut untuk seterusnya, dan Tuhan akan menghapuskan air mata daripada segala muka, dan aib umatnya akan dijauhkannya dari seluruh bumi, sebab Tuhan telah mengatakannya. Ayat 9. Pada waktu itu, orang akan berkata, sesungguhnya inilah Tuhan kita. Yang kita lakukan apa? Kita nanti-nantikan. Supaya kita apa? Supaya kita diselamatkan. Inilah Tuhan yang kita nanti-nantikan. Marilah kita bersorak-sorak dan bersukacita oleh karena keselamatan yang diadakannya. Seperti yang diramalkan di dalam buku Yehezkiel bab 34, sebelum Bapa datang ke bumi ini, kita tersebar seperti domba tanpa gembala. Kita berada dalam keadaan ini secara rohani. Namun,
Tuhan datang ke bumi ini untuk menjadi gembala kita, agar kita dapat kembali ke tanah air syurgawi abadi kita. Sekarang, kita menjalani kehidupan yang diberkati seperti itu. Jadi buku Yesaya bab 25 ayat 9 berkata, sesungguhnya inilah Tuhan kita yang kita nanti-nantikan, supaya kita diselamatkan. Alkitab berkata bahwa kita menanti-nantikan Dia yang akan menyediakan kita tentang kebenaran. Kerana Tuhan datang ke bumi ini dalam badan, Alkitab berkata bahwa Dia datang dalam nama Daud. Dia juga diramalkan untuk memerintah di atas takhta Daud, seperti yang disebut di dalam buku Yesaya bab 9. Betul? Jadi kita mempelajari setekunnya ramalan-ramalan tentang pemerintahan Daud selama 40 tahun. Menurut ramalan ini, Yesus memberitakan Injil Kerajaan selama 3 tahun pada kedatangannya yang pertama dan melengkapkan 37 tahun pemerintahan yang tinggal pada kedatangannya yang kedua. Dengan berbuat demikian, dia memenuhi ramalan tentang pemerintahan Daud selama 40 tahun dan naik ke syurga. Melalui ini, kita dapat menyadari bahawa Dia benar-benar ialah Tuhan kita. Juga, semua ramalan menuju ke arah Ibu Yerusalem Surgawi yang Bapa telah nyatakan kepada kita. Betul? Sekarang kita tidak perlu lagi merayau-rayau. Saya meminta anda untuk meyakini, sesungguhnya inilah Tuhan kita yang kita nanti-nantikan, supaya kita diselamatkan dan mengikut jalan Tuhan Elohim, yaitu Tuhan Bapa dan Tuhan Ibu yang telah datang ke bumi ini demi menyelamatkan kita, agar kita semua akan dapat memasuki kerajaan syurga abadi. Dengan ini saya tamatkan khutbah. Terima kasih banyak.